Wow. Wow. Di sopa di foto. Wow. Yeah. Wow. Kitanya ditembaknya. Tembak. Dua. Dua. Wah. Dua. Wow. Dua. Wow. Dua. Wow. Dua. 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 Wow. Mati dua. Semuanya. Dua. Wow. Dua. Mati dia. Wah. Mobilnya selamat. Superhero muncul. Mana superhero? Bebe beng beng. Bebe beng beng. Bebe beng beng. Bebe beng beng. Wah, para mati semuanya. Widih. Dia. Jeng jeng jeng, wah, mati.